ああ、見たな。アバンガシート。ああ、見たな。いや、いっぱい。うー、オーケー。イエーラパース。いや、ベラケボディ。食べてもらう？Bate. Ada kena lompat eh. Kena perempuan. Aduh. Oh, jap, jap, sabar, sabar, sabar. Tunggu jap, tunggu jap eh. Okay, sekejap kita macam tu. Kena perempuan tu masuk ya. Jap, jap, jap. Dia mesti ada cara dia. Oh, adik lah tekan. Loncat tak kebalik. Oh. Want to try it? Ah, ah, yeah. So much. What happened? What happened? Oh. Okay, okay, keep up there, keep up there. I did not change up. Just. Kopi eh, kat dia. Yang ni, hukum dia ni. Pedang, yang ni batang. Aduh. Tu mistik ke apa? Arkana. Tu dia bentuk cawan. Oh, ya. Apa? Win kot. Sekejap, edit. Ada jaga tu lah. Tapi kena cepat tau. Kena cepat, sekejap. Cepat ni, cepat. Tak boleh lah dia. Macam mana sekarang kita boleh tu? Adik cepat masukkan balik kotak tu. Atas tu. Tak payah kotak kat adik tu. Tolak
balik. Pasal Aki tolak. Sebab Aki nak pergi sana. Situ je. Ni kita kena tukar bilik daripada view bilik. Tapi kita 16 tinggi. Thank you.